Assalamualaikum. Hai semua. Okey, video kali ni saya nak share dengan cikgu-cikgu bagaimana menggunakan aplikasi ClassKit. Okey, so ClassKit ni saya selalu guna untuk bagi latihan dekat murid lah. Okey, latihan dekat murid dengan cara yang lebih mudah. Okey, mungkin cikgu-cikgu biasa guna Google Form ataupun kalau cikgu ambil gambar dan ataupun kita tugaskan kepada murid dan buat untuk buku modul dan sebagainya kan. Okey, boleh juga, tapi kalau untuk PDPR ni lebih mudah kalau kita ada bahan ataupun cara menggunakan digital lah. Jadi saya nak share menggunakan ClassKit. Jadi ClassKit ni sebenarnya under Google. Jadi kita tak perlu pun nak download, kita hanya buka guna website sahaja. Okey, jadi macam ni. Kalau cikgu belum ada account, cikgu sign up lah. Dan dia adalah percuma sahaja. So, bila cikgu sign up. Okey, so nanti cikgu akan pilih kita sebagai cikgu lah. Okey, as a teacher. Dan mudah sangat sebab kita sign up menggunakan Google. Okey, so account Google yang kita sedia ada lah. Kalau cikgu belum sign up pun memang dia akan keluar macam ni. Okey, so account yang memang laptop ataupun komputer cikgu guna. Okey, so kalau contohnya saya ambil ni, tapi sebenarnya saya dah ada account lah. Baik, okey. So dia akan keluar macam ni lah. So cik, saya tak perlukan isikan apa-apa lah mungkin kan, sebab saya memang dah ada account kat sini. Jadi saya masuk sahaja ataupun tadi saya terus guna login. Login pun menggunakan account Google. Okey, lepas tu cikgu kalau kat sini, cikgu tengok account saya yang ni, saya memang tak jarang lah guna untuk account biasa, Gmail saya tu. Saya banyak menggunakan account MOE. MOE. Jadi, bila kita masukkan ClassKit tadi tu, kita masuk website dia. Okay, yang ni saya terus login kat sini as a teacher. Okey, so bila cikgu buka, dia akan terus suruh kita pilih account login kita lah. Kita pilih sahaja, tak payah nak masukkan email macam ni, kita pilih sahaja continue with Google. Jadi kita pilih account MOE. Okey, so kalau cikgu nak gunakan MOE lah. Okey, jadi dia akan keluar sama macam tadi kan. Nah, macam ni sama, cuma yang ini memang dah banyak latihan yang saya bagi. Okey, dia ada had dia cikgu sebenarnya. Dia boleh 20 sahaja kan, 20 sahaja sebab kita gunakan yang free. Okey, nah, tapi tak ada masalah. Nanti yang bawah-bawah cikgu nak delete ataupun cikgu nak save kat tempat lain pun okey. Kan macam ni cikgu, saya dah guna daripada PKP 1 lagi. Jadi banyak soalan yang soalan-soalan yang KBSM, SPM KBSM tu dah boleh saya delete lah sebenarnya. Okey, okey. Kemudian jadi kalau cikgu nak masukkan assignment baru, cikgu hanya perlu tekan tambah ni. Okey, tekan tambah. Saya masukkan yang sini lah. Okey, so tekan tambah. Okey, cikgu boleh je nak buat new blank assignment. Maksudnya cikgu nak rekalah, nak masukkan gambar, nak masukkan apa. Ada dekat video tutorial, tapi yang English punya lah saya tengok kan. Tapi tak perlu, kita nak mudah. Jadi kita nak upload saja daripada bahan yang kita ada. Okey, baik. Contohnya, okey, saya ambil ni. Okey, katakanlah kita memang dah ada blank soalan kan. Okey, syarat dia senang je cikgu. Syarat dia, dia mesti dalam PDF. Okey, jadi kalau bahan kita dalam Word pun tak ada masalah, kita save as sahaja kepada PDF. Jadi kita open. Okey, kat sini nanti dia akan loading sikit lah sebab banyak muka surat. Okey, kat sini 29 muka surat ya. Ni, jadi kita buat apa? Kita tekan sini, import all pages. Jadi dia akan masukkan dia cepat je cikgu. Okey, sekejap saja dah dapat 29 muka surat. Selesai. So, bila dah ada kat sini, selesai. Finish. Kita tekan finish. Dan dia akan masukkan dekat bahagian assignments ni lah. Okey, dia banyak muka surat sikit kan. So, dia slow sikit. Jadi cikgu tengok kat tepi ni dia ada rosters. Rosters tu apa? Macam kelas lah. Kelas kita nak assignkan kepada siapa.
Okay, notifications ni, profile kita ni, okay, ni tak ada apa sangat lah. Kita belajar yang basic-basic sahaja untuk mudahkan kita. Okay, agak lambat sebab banyak muka surat tadi dan saya soalan fizik yang saya masukkan tu soalan fizik. Fizik tu banyak sangat gambar rajah dia. Okay, mungkin dia akan slow sikit lah. Okey, dia akan keluar macam ni cikgu, 29 muka surat. Okey, mungkin yang banyak sangat ni lambat sikit lah. Okey, lepas tu cikgu rename lah dia punya tajuk assignment tu. Katakanlah cikgu nak buat tugasan, sorry, cikgu nak buat dia sebagai tugasan apa, berapa hari bulan, 15 Jun katakan kan, macam tu. Okey, terpulanglah description, arahan kepada murid cikgu boleh type jugalah. Subjek cikgu boleh pilih, nak pilih pun boleh, nak tinggal macam tu je pun boleh, tak ada masalah. Okey, seterusnya kita dah ada soalan tapi kita nak assign kepada siapa. Okey, so cikgu akan assign kepada Rooster. Jadi sekarang kalau ikut akaun saya yang ni tak ada rooster pun lagi. Tak ada kelas. Okay. Kalau yang macam ni saya dah ada banyak rooster. Okay. So saya ada 4 sign, 5 sign kan lah. Tuition pun saya buat kan khas untuk diorang lah. Okay. Jadi kat sini assign a rooster. Okay. Cikgu create je new rooster. Okay. Name rooster. Katakanlah kelas 2. Amanah. Tak kisahlah kan nama apa. Okey, so cikgu tekan okey. Baik, cikgu akan dapat macam ni. Okey, tengok kat sini dia ada kelas 2 Amanah. Lepas tu, fizik belajar 2 Amanah. Tak kisahlah. Okey, so kat sini cikgu ada kelas kod. Okey, kelas kod ni cikgu klik, dia akan dapat macam ni. So cikgu boleh copy link. Okey, copy link ni cikgu boleh terus pergi paste dekat WhatsApp ke, Telegram ke, atau cikgu boleh share dekat Google Classroom. Okey, sebab dia sama-sama Google kan, so dia akan apa masuklah contohnya kat sini. Dua amanah tapi nak masuk kat mana ni? Contohnya, ni tak apalah 5 sign 2020 ni kan, okey. So, kita create assignment kat situ. Okey, lepas tu kita go. Jadi dia pun masuklah kat sini sebenarnya. Okay, dia akan bagi link kat situ. Student pun akan klik kat situ. Okay, so bila student klik nanti, dia akan dia perlu isikan nama. So, bila dia isi nama, pastikan nama yang dia tulis tu, dia dah pilih betul-betul. Contohnya, kalau dia nak tulis nama penuh, next time bila dia nak sambung buat tugasan tu, dia kena tulis nama dia penuh juga. Kalau tak, dia tak jumpa mana dia punya tugasan tu. Okey, nanti kalau ada masa, saya akan tunjukkan daripada student punya ni lah. Student, cara student yang login. Okey, so kat situ eh. Ataupun cikgu senang je ambil ni, copy ni, terus je paste dekat WhatsApp ke ataupun Telegram. Okay. So, dah ready. Okay. So, katakanlah mana yang student dah buat. Okay. Saya tunjukkan kat sini. Katakanlah assignment mana yang student dah buat. Bila student jawab, saya ambil structure dan essay. Okay. Sebab nak tengok structure essay. Okay. Bolehlah. Okay. So, view work. Cikgu, okey, sebab ni budak tuition saya, jadi dia seorang je lah. Okey, saya ambil yang macam ramai sikit. Okey, katakanlah soalan trial ni yang untuk budak SPM hari tu. Okey, so ni kita akan tengok. Okey, so, sorry, tuition team pula. Okey, back. Kita ambil mana ya. Okey, katakanlah trial perlis. Kita tengok. Okey, untuk 5 sains 2020. Okey. So, view work. Okey. So, bila pelajar buka, okey, kita terus dapat tengok macam ni. Kalau murid tu dia baru buka muka surat 1, dia akan terpapar yang muka surat 1 je. Okey. Kalau dia dah buka banyak, so dia akan terpapar semualah ni. Kenapa tak keluar lagi ni? Okey, sekejap. Okey, okay, katakanlah bila dah buka macam ni, saya tukar sebenarnya tadi cikgu eh, yang tu tersalah sikit. Okey, jadi kalau kita buka macam tengok eh, murid ni, okey, macam Alia. Alia kenapa dia buka 3 je? Macam Aiman tak buka langsung, okey, Alia buka 3. Lepas tu ada Alia Inshira, okey, dia tengok ini pula Alia Isaac. So, dia kena tahu nama dia sebenarnya bila dia dah buka mula-mula, dia mungkin dapat buka 3. Okey, dia dah tengok 3 tapi dia tak nak buat dulu. Dia nak tengok je dulu soalan. Okey, bila masuk kali kedua,
Apa tu, dia dah tak ingat nama apa yang dia letak mula-mula. Jadi dia letak pula nama baru, ada terus jawab sampai habis lah. Okey, macam tu. Okey, kemudian nampak tu. Dia nak banyak nama tapi dia tak sama. Okey, okay, contohnya, baik kita tengok kat sini satu. Okey, kita ambil, kita buka. Okey, so dia boleh tulis nama, dia boleh type. Okey, kat sini. Ni untuk masukkan text box. Okey, sebelik text box. Maksudnya dia boleh guna type lah. Ataupun dia boleh tulis. Dia boleh tulis. Okey, kita tengok next page. Okey, ni. Okey. Okey, contoh soalan kan macam ni. Okey, so ni contohnya bila dia buat, dia type apa tu, dia punya suhu, dia nak letak 0.1 darjah Celsius. Tapi darjah Celsius tu dia susah nak buat, jadi dia gunakan pen. Dia gunakan pen. Mungkin dia akan dia guna mouse sahaja, jadi nampak tulisan dia tak cantik lah sikit kan. Tapi kalau kita, okay, kalau kita ada cikgu lah, ada writing pad. Okay, writing pad tu tak kisahlah. Ataupun cikgu guna iPad ke, guna handphone ke kan, boleh conteng dekat screen. So sekarang ni kalau cikgu ada writing pad, maksudnya cantik sikit lah tulisan cikgu. Cantik sikit je kan. Okay, macam tu. Okey, jadi kalau cikgu nak menanda macam mana? Jadi cikgu ambil je pen tadi ni, pen mode. Tapi cikgu tukarlah color. Cikgu nak ambil warna merah. So cikgu pun boleh tandalah. Okey, apakah kuantiti fizik yang diukur oleh termometer? Suhu dan macam itulah. Okey. Okey, bestnya dia kalau misalkan kita baru je bagi soalan kan, student tengah nak jawab, kita boleh terus tengok live. Dia akan tulis kat situ. Siapa ni? Alia is on this page. Contoh macam itulah. So kita boleh tengok. So kita pun sebenarnya boleh je nak terus direct komen kat situ ke, sambil-sambil dia buat tu terus tiba-tiba kita tanda, terkejut dia. Sebab asal ada tanda kan, sebab kita sebenarnya live kan, dia jawab, kita pun boleh terus tengok, kita pun boleh terus tanda dan sebagainya. Macam itulah kalau kita Google Meet dengan student kan. Dan kita nak bincangkan, suruh budak jawab. Lepas tu kita terus je kita chat. Siapa yang dah buat? Okey, siapa dah buat sampai pukul surat berapa? Okey, terus je nak bincang pun boleh cikgu. So sangatlah senang guna ClassKit ni. Okey, sebab macam kita bincang dalam kelas je kan. Kalau Google Form tu mungkin susah sikit lah. Macam tak sama macam kita dalam kelas lah. Okey, so saya rasa sampai situlah saya punya perkongsian. Jadi kalau ada apa-apa nanti bolehlah tanya. Bolehlah komen dekat bawah ni. Okay, terima kasih. Assalamualaikum.